apa. Kalau stop kan belajar balik semula kan. Letih je. Saya lah letih. Mana? Ni dah sudah belum? Ni sudah belum? You only keluar respon sikit. Tak ingat madam, tak ingat. Alah, jangan macam tu. Saya lagi tak ingat ni. Mana satu ni? Kami, cepatlah kami. Dah habis chapter 2 madam. Are you sure? Ha. Dah habis. Betul lah, dah habis kan. Ni belum belajar. You all ni sedap je. Kamil ingat madam. Ni belum belajar lagi. You nampak tak ni? Yang butterfly. Dah. Mana ada? Saya tak terang lagi benda ni. Belum. You belajar dengan siapa ni? Senal Revision tu kot. madam, revision. Belum, yang ni belum. Yang you nampak saya share ni, yang kita panggil apa ni lupa Belum, saya madam. namanya. Quadrant ni belum. Atas ni dah sudah belum? Saya tak ingat. Building the Hari right tu- relationship. Hari tu? Hari tu madam ada highlight warna merah, madam kata untuk next class. Oh ya? Ya, betul. Kejap kita tengok highlight warna merah. Mana? Oh yang tadi ke yang setukar warna tadi? Sudah. Sudah saya rasa. Ini sudah highlight warna merah. Ada saya tukar tadi warna merah, saya tak nampak warna merah dia. Ni saya rasa ni. Yang ni. Saya tukar warna tadi sebab tiba-tiba dia warna tak nampak. Yelah ni, betul lah. Thank you siapa yang beritahu tu ya. Okay, building the right relationship with the right customer. Okay, yang atas kita dah belajar itu, kita sampai kat sini. Building the right relationship with the right customer. Kita ada pelbagai jenis customer ada macam-macam jenis lah. Nanti kita tengok yang the quadrant yang ni tu, kita tengok ada butterfly, true friends, strangers, barnacles semua ni. So kita ada various type of customers and then kita tengok macam mana jenis customer kita ni, and then we must build the correct relationship dengan kita punya jenis customer tu jenis customer tu. Kalau kita tak build the right relationship, so kita mungkin akan kehilangan customer tu, ataupun mungkin kita akan wasting our time untuk tumpukan dekat customer tu, tapi padahal dia tidak mendatangkan keuntungan yang banyak kepada company kita. So kita kena yang pertama kita kena asingkan customer ikut dia punya quadrant tadi yang akan kita belajar set lagi, and then kita kena tumpukan yang ni macam mana, untuk yang jenis butterfly ni macam mana kita nak buat, apa strategi kita untuk jenis yang ini, customer yang macam ini, and then kalau macam ni macam mana kita nak buat, faham So companies should manage customer equity carefully. So equity tu dia tak sama, they are not equally the same. Customer ni kalau kita tengok quadrant ni kan, they are not equally the same, dia tak sama. They should view customer as asset that need to be managed and maximized. Memanglah kita seboleh mungkin kita nak jaga customer kita ni yang memberi pulangan yang banyak kepada company kita nak jaga supaya dia memberi pulangan yang semaksimum mungkin. But not all customer, not even all loyal customer are good investment. Macam saya cakap tadi, dia bukannya sama. Ada customer memberi pulangan yang banyak, ada yang macam acah-acah beli kejap, lepas tu dia tak beli dah produk kita kan. Lepas tu macam dia tengok je, dia singgah sekejap je, ataupun dia tak beli langsung ke, macam tu, ataupun dia loyal customer tapi beli sikit-sikit je kan. So pulangannya tak banyak. So ada macam jenis macam tu. They are not even all loyal customer are good investment. Walaupun dia loyal customer tapi mungkin bukan investment yang baik lah. Surprisingly, some loyal customer can be unprofitable. Walaupun dia loyal customer tapi mungkin kita tak boleh dapat profit yang banyak daripada dia. Unprofitable.
And some disloyal customers can be profitable. Dan mungkin dia bukan loyal customer kepada kita punya brand ataupun kepada kita punya company, tapi dia profitable. Customer yang jenis macam ni, dia memberi pulangan yang banyak kepada syarikat kita. For example, which customer should a company acquire and retain? So kita kena tahulah yang jenis yang mana, customer yang mana yang perlu kita dapatkan sebanyak yang mungkin dan kita kena retain dia dalam kita punya portfolio tu dan kita kena kekalkan dia supaya dia terus membeli produk kita. Okay. The company can classify customers. Okay. The company can classify customers according to their potential profitability. Okay, so kita boleh classifykan customer kita mengikut dia punya potential profitability and manage relationship with them accordingly. So kita classifykan dia, kita kelaskan customer kita ni kepada beberapa bahagian yang mengikut dia punya potential profitability. Yang mana yang give us less profit, yang mana give us more profit. Okay, dan kita kena manage relationship tu ikutlah. Kalau dia yang bagi kita profit yang banyak, macam bunyi kan, itu memang dalam marketing lah so yang memberi kita profit yang banyak, kita kena tumpu lebih. Yang memberi kita profit yang kurang, yang macam acah-acah beli, pijak tanah beli, dah lah beli tak banyak, tak kerap sikit pula tu kan. Yang tu kita tak relationship kita dengan yang ini dia berbeza sikit dengan yang jenis yang pertama tadi. Okay, the figure below classifies customer into one of 4 relationship group according to their profitability and projected loyalty. Okay, ini figure yang tadilah yang saya tunjuk ni kejap lagi kita tengok semula. Okay, each group requires a different relationship management strategy. So cara kita nak develop relationship dengan these types of customer tu berbezalah strategi dia. Strangers, ni strangers, yang ni. Ni strangers Kalau you tengok yang sini, sekejap saya besarkan sikit. Kalau you tengok kat sini kan, dia ada 4 quadrant ada 4 quadrant. Yang atas sekali adalah butterflies, yang bawah dia strangers, yang atas belah kanan true friends, and bawah belah kanan adalah barnacles. Okay, untuk yang horizontal ni vertical, yang untuk yang vertical axis, yang paksi yang menegak ni, itu adalah paksi profitability. Okay, yang bawah low lah, yang atas high. And then the horizontal axis adalah projected loyalty, sejauh mana dia loyal kepada company kita. Yang bawah ni, yang dekat dengan, dia sebenarnya ada axis ni, ada paksi dia. Yang dekat dengan kosong ni sampai sini tu, dia short term customer, maksudnya dia tak loyal kepada company kita. Yang jauh daripada punca ni, dia lagi loyal lah, long term customer, dia loyal kepada company kita. Okay, kalau you baca macam butterflies, for example, dia high in profitability but low ataupun short term customer. Short term customer ni maksud dia walaupun dia short term customer, dia tak loyal kepada company kita, tapi dia memberi pulangan yang banyak kepada kita, memberi profit yang banyak kepada kita. Itu adalah butterflies. Yang strangers, dia adalah customer yang tak loyal kepada kita, short term customer, dia tak loyal, dia kadang-kadang dia beli produk lain juga, dia kadang-kadang beli produk kita kan, tak loyal, tapi profitability low, dah lah tak loyal, dia bagi low profit kat kita pula. Ni strangers lah, nama dia strangers. Kita namakan dia quadrant ni strangers. Okay. Untuk yang true friends ni nama pun true friends kan, rakan sejati, BFF kan. Ini adalah memberi pulangan yang banyak kepada company kita, high in profitability, dan dia adalah kumpulan customer yang loyal, long term customer yang loyal kepada company kita, kepada brand kita. Okay, itu adalah true friends. And barnacle, last one is barnacle. Barnacle ni itu apa? Barnacle apa?
Dah tak ada jawapan. You all dengar saya ke tak ni? Dengar. Ya Allah, saya ingat dah saya cakap seorang. Barnacle ni apa? Ya? Tak Apa? tahu madam. Long term customers. Tak. Barnacle ni kalau you Google kan, Barnacle ni adalah kalau you biasa pergi tengok kapal, dia ada yang melekat-lekat dekat kapal tu, yang kat bawah kapal yang tenggelam dalam air tu kan, ataupun dekat batu-batu pantai tu yang ada dekat teritip, yang kita panggil teritip, yang melekat-lekat dekat batu-batu tu yang kekal dekat situ tu, ataupun dekat kapal tu yang melekat dekat bawah kapal tu, dia melekat, permanently melekat bawah kapal tu, itu kita panggil barnacle, sejenis hidupan laut. Tapi kat sini untuk kuadran yang keempat, barnacle ni dia adalah yang loyal kepada kita, sebab tu dia melekat dekat kapal tu. Dia melekat, loyal, very loyal kepada kita, tapi dia memberi pulangan yang low, yang rendah, low profitability kepada syarikat kita. Itu adalah kuadran yang keempat, iaitu barnacles. Okay. Alright, so kita tengok yang tadi. Mana tadi? Ni, strangers. Dia start dengan strangers. Okay, strangers show low potential profitability and little projected loyalty. Yang ni tadilah, strangers ni. Dia low profitability and projected loyalty pun dia low. Maksudnya dia tak setia dengan produk kita, dengan brand kita. Okay, dan juga dia memberi pulangan yang rendah kepada company kita. Right. There is little fit between companies offering and their needs. Maksudnya apa yang company kita offer dengan dia punya needs, dengan orang yang fall in this group punya needs tak sama. Sikit je, little, apa tu perkataannya? Little fit. Little fit, sikit saja yang produk kita tawarkan yang memenuhi apa yang dia punya needs and want. Okay, sebab itulah dia beli sikit. The relationship management strategy for these customers is simple. Apa yang kita kena buat kalau customer kita yang dalam kategori strangers ni, apa yang kita buat? Don't invest anything in them. Biarkan dia. Kau nak beli sikit, suka hati hang lah beli sikit pun kan. Aku tak kisah. Make money on every transaction. Yang penting dia beli, kita dapat profit. Dia beli, kita dapat profit. Yang lain tu, you nak beli produk apa pun tak kisah. Sebab dia low profitability yang bagi kita dia sumbangkan hanya sikit. Hanya little percentage sahaja yang disumbang kepada kita punya profitability, dan dia pun tak setia dengan produk kita. Kita tak boleh buat apa-apalah. Maksudnya kita jangan invest on them. Kalau kita invest pun mungkin kita tak boleh nak memenuhi apa yang fit dengan dia. Kita punya produk tu kalau kita nak fitkan dengan dia, mungkin kita perlukan investment yang tinggi. So kita don't invest anything in them lah. Kita buat tak tahulah kat dia ni kan, buat macam biasa je. Yang penting dia beli produk kita, sikit pun sikit lah, janji dapat duit. Okay, itu adalah ini tajuk kita apa? Building the right relationship with the right customer. Itulah cara kita nak build relationship dengan apa tadi? Orang yang jenis yang macam, bukan orang, customer kita yang fall under this category, iaitu strangers. Okay. Strangers show low potential. Dia cerita dah ni. Kenapa dia cerita 2 kali? Okay, tak apa. Okay, kita tengok butterflies. Butterflies. So kita padam kat sini kan. Dia macam redundant. Tak payahlah padam, saya dah tulis kat sini. Saya dah letakkan. Okay, tak apalah, biarlah. Okay, butterflies. Yang butterflies yang ini. Dia high profitability. Dia memberi pulangan yang banyak kepada company kita. Profit yang banyak. But they are not loyal to our product or to our company ataupun to our brand. So macam mana nak buat? Sayang kan, dia beri profit yang tinggi kepada kita, tapi dia tak loyal. Dia kadang-kadang dia pergi kat sana, dia beli produk orang lain kan. Kalau beli produk kita tu banyak kan. So kita macam ruginya kan. So apa kita nak buat? Potential ni tadi dah cerita.
there is a good fit between the company's offering and their needs. Maksud dia apa yang customer tu nak yang dalam butterfly ni, orang yang fall under this category iaitu butterfly, apa yang dia nak, needs dia ada good fit dengan kita punya apa yang kita offer, produk yang kita offer ataupun servis yang kita offer. So that's why dia membeli dengan banyak. Dia membeli dengan banyak tapi sikit. Bukan sikit, banyak tapi sikit apa pula kan. Banyak tapi dia tak loyal dengan kita punya produk. Itu masalahnya. Dia pergi beli produk orang lain pula kan lepas tu. So however, like real butterflies, macam tengok contoh butterfly yang betul-betul lah we can enjoy them for only a short while and then they are gone. Macam butterfly lah. Macam butterfly kita tengok dia kan, tengok lepas tu dia lari kan. Tak sempat kita nak ambil gambar pun tak sempat kan. Okay. Itu adalah sebab itulah dinamakan butterfly. Quadrant tu kita panggil dia butterfly. Apa contoh dia? Contoh dia adalah an example is stock market investors who trade shares often in a large amount but who enjoy hunting out the best deals without building a regular relationship with any single brokerage company. Ini maksud dia, contoh dekat sini adalah dalam stock market yang bursa saham, investor yang selalu membeli dalam large amount kan, dalam large amount, kadang-kadang dia beli daripada company kita large amount saham kita, lepas tu dia jual and then dia pergi pula company lain untuk dapatkan untung yang lebih banyak so dia tinggalkan company kita. Itulah contohnya butterfly tadi. Dia butterfly kan dia pergi bunga ke bunga untuk tengok okey ni dia ambil madu dia, dia isap madu dia and then dia pergi pula kat bunga lain kan, hingga kat bunga lain pula. Tu dia hinggap ke bunga lain pula kan. Yang ni macam dalam bursa saham tu dia ada duit yang banyak, dia beli saham dekat syarikat kita and then dia dah untung, dia pergi kat company lain pula yang tawarkan banyak pula keuntungan di sana so dia tak loyal dengan company kita saja. Itu adalah orang di butterfly inilah contoh dia. Okay. Effort to convert butterfly into loyal customer are rarely successful. Banyak usaha yang telah dibuat oleh companies to convert these butterflies untuk yang dia nak convert, nak tukar butterflies ni kepada loyal customer, kepada true friends. Nak convert tapi jarang-jarang berjaya, rarely successful, jarang-jarang berjaya. Instead, the company should enjoy the butterflies for the moment. So kebanyakan company dia akan enjoy customer yang butterfly macam ni, jenis macam ni untuk sekejap je lah. Tak boleh tukar. Sebab susah nak tukar, okay? Daripada dia pergi membeli daripada company lain, brand lain pun kita susah nak tukar. Okay, so kita enjoy je lah for the moment yang butterfly tu hinggap dekat syarikat kita. It should create satisfying and profitable transaction with them. So bila dia try membeli daripada syarikat kita tu, kita kena membuatkan dia beli dengan banyak. Create satisfying and profitable transaction. Maksudnya setiap kali dia beli dengan kita tu, kita make sure dia beli dengan banyak. Dan capturing as much as their business as possible in short term. In short time. So dalam masa yang dia beli syarikat kita tu, kita cuba suruh buyer supaya dia membeli dengan banyak, dengan ni lah the highest profit possible lah supaya kita dapat memanfaatkan butterfly ni tadi during which they buy from the company. Lepas tu kan kalau kita tak manfaatkan dia masa tu sekarang, dia pergi pula ke company lain kan untuk membeli kan. So masa dia tengah datang kat company kita tu, kita seboleh mungkin supaya dia beli dengan banyak supaya kita dapat the highest profit possible. Then it should be moved on and cease investing in them until the next time period. So bila dia dah pergi kat tempat lain tu, kita kena move on lah, and cease investing dan hentikan investing untuk customer macam ni sampailah suatu masa nanti yang dia akan datang pada company kita balik semula. Okay.
True friends. Yang ini high profitability and high loyalty, high loyalty, long term customer. Maksud dia true friends ni adalah customer yang membeli dengan banyak dengan kita, okay, dan juga dia sangat setialah dengan kita punya produk ataupun company, brand. Okay, true friends are both profitable and loyalty. Dia pulang yang banyak pada kita dan loyal. Okay, there is strong fit between their needs and company's offering. Maksud dia punya customer ni punya needs and wants fit dengan apa yang kita tawarkan, apa yang company kita tawarkan. Contohnya servis ke produk kita tu memang dia suka. So that's why dia beli, kalau dia beli pun dia beli dengan banyak, dan dia loyal dengan kita sampai bila-bila. True friends. Okay, the firm wants to make continuous relationship investment to delight these customer. Okay, so orang yang macam ni lah, customer macam ni lah kita nak jaga betul-betul. Okay, so dia buat investment, dia should invest more on this type of customer, supaya dia happy. Bila dia happy dia akan buy more, kan. Dia will tambahkan lagi kesetiaan dia kepada kita, kan. Itu adalah apa strategi yang company perlu buat to keep this kind of customer. Okay, and engage, nurture, retain and grow them. So kita kena kita kena pupuk dia, kan. Kita pupuk, kita jaga, kita baja dia supaya dia berkembang, customer ni berkembang. So dia beli, mula dia beli sikit, kan, lepas tu dia beli banyak, lepas tu dia beli banyak lagi, dia setia dengan company kita sepanjang hidup dia, kan. Dia beli produk kita je. Itu yang kita nak, Contohnya kalau dia mungkin dia berubah dari segi preferences, kan, dia berubah dari segi preferences, so kita kena kita kena ubah sikit produk kita supaya match dia punya changes in preferences tu. Okay, itulah maksud dia engage, nurture, retain and grow them tu, It wants to turn true friends into true believers. Daripada true friends tu kita nak tukar dia kepada true believers. Dia sangat percaya kepada kita, sangat percaya kepada produk kita, kepada servis yang kita bagi, who come back regularly, dan juga dia akan selalu membeli dengan kita lah, dia akan selalu beli produk kita. Okay, itu yang kita nak, kan. Dan tell others, ni satu lagi, and tell others about their good experience with the company. Ini penting juga, dan dia memberitahu orang di sekeliling dia, oh aku tadi ada beli, aku kan tadi je, aku selama ni aku guna produk ni memang baik punya lah, tak boleh tanding mana-mana produk aku guna, ini yang terbaik. Dia beritahu kawan dia, kan, daripada aku kecil sampai besar semua saudara-saudara aku semua guna produk ni. So dia tell others about their good experience. So bila orang dengar, ini kita panggil dia word of mouth marketing, word of mouth marketing, yang mana ini lebih berkesan daripada kita buat promotion, naik poster semua. Yang word of mouth marketing ni lebih berkesan. Contohnya kalau kawan you cakap, kan, oh aku semalam makan sate dekat sini, oh memang sedap lah, you rasa you nak pergi tak cuba? Of course you akan cuba, kan, you akan cuba pergi makan sate kat sana pula, kan. Itu adalah kita panggil dia word of mouth marketing, yang tu lebih dipercayai oleh orang daripada kita letak poster. Okay, kalau poster tu betul ke sedap ni, ini apa, indah gambar dari rupa, yelah indah gambar dari rupa ni, kan, poster je best tapi rasanya belum tentu. Itu kita tak tahu, tapi kalau dah ada experience daripada orang yang kita kenal, yang rapat, jiran-jiran ke kawan-kawan, saudara mara, kan, kita lebih percaya. Alright, itu adalah true friends. Kita kena retain yang ni, yang true friends ni kita kena jaga betul-betul. Okay, and then barnacles. Barnacles tadi yang tertip tadi lah. Okay, barnacles are highly loyal but not very profitable. Dia loyal, macam tertip tu dia melekat dekat kapal tu. Nak tanggal pun susah, kena guna pahat, kan, kena guna penukul tu ketuk baru dia tertanggal. You tahu tak tertip tu apa ni?
Dah tak ada jawapan. Tertib tu you tahu tak? Pernah nampak tak? Saya cakap dia macam siput. Bukan kerikil. Kerikil tu batu. Batu-batu di pantai. Kat pantai. Teritip. Gitu. Orang bandar semua. Sekejap saya Google ya, teritip. Benci aku. Okey, kejap. Barnacles. Dasar Asia. Barnacles. Ni. Animal. This animal. Terciduk. Yang ni. Yang sekejap. You nampak tak saya tengah share ni? Nampak tak? Nampak madam. Tip ni, you tak pernah pergi pantai ke? Heran betul saya. Ke you pantai you tengah awet je? Ni kan. Macam batu karang je madam. Dia kata batu karang. Bukan dekat dalam dasar laut tu. Dia dekat batu-batu tepi pantai tu. Okey. Batu-batu tepi pantai tu, kalau you pergi tengok dekat-dekat, dia ada macam satu hidupan yang melekat dekat batu tu. Ataupun dekat apa tu namanya, kapal yang besar kan, yang tenggelam tu kan. Kapal kan ada yang atas air, ada yang tenggelam sikit bawah air tu kan. Yang bawah air tu selalunya akan hiduplah si teritip ni. Dia macam melekat dekat situ kan. Ni. Bolehlah campur kan pengetahuan am. Ni kita selalu nampak dekat pantai. Teritip ni tak boleh makan. Kerai. You nak lekangkan daripada batu ni kena guna penukul ni, kena tukul. Kalau kita tak guna teritip ni, kita tengok apakah apa aku. Okey, jap. Mana saya punya tadi? Teritip tu, ni barnacles lah. Barnacles teritip. Kita ada quadrant ataupun jenis customer yang macam teritip ni. Yang macam teritip. Kita panggil dia barnacles. Nama kita gelarkan dia barnacles. Yang mana dia memberi low profitability kepada company kita. Tapi dia loyal. Dia loyal. Sebab tu kita panggil dia teritip. Dia melekat lah dekat kapal tu kan. Dia susah lah nak apa. Dia memberi low profitability. Kita tak boleh makan dia. Tak profit lah, tak profitable lah kan. Kita tak boleh makan dia. Alright. Marketing. Okay, there is a limited fit. Dia ada limited fit between their needs and their company's offering. Maksud dia apa yang customer tu nak, yang needs and wants dia, dengan kita punya product offering tu limited, sikit je. Sebab itu dia tak memberi pulangan yang banyak kepada company kita. Sebab dia punya needs dengan offering kita tu tak berapa nak match. So that's why dia beli sedikit. Not profitable. Not profitable tu maksud dia customer ni beli dengan sedikit tapi dia loyal kepada company kita. Fit tu sikit je. Okay, an example is smaller bank customers who bank regularly but do not generate enough returns to cover the cost of maintaining their accounts. Contoh yang diberi kat sini adalah dalam perkhidmatan bank, bank service, ada pelanggan bank yang simpan sikit-sikit duit dia dekat bank kita. Sikit je kan. Dia loyal. Sepanjang hidup dia simpan dekat bank kita je simpan kan, tapi amount dia sikit je, tak cukup pun kita nak cover kita punya cost untuk maintain dia account tu kan. Masuk 100 keluar 100, masuk 150 keluar 50 kan. Itu je kerja dia. Dia loyal tapi dia tidak memberikan pulangan yang banyak kepada company kita. Like barnacles lah, seperti barnacles, seperti teritip.
on the hull of the ship. Macam saya cakap tadi lah, teritip yang berada dekat kapal-kapal tu kan, they create drag. Okay, barnacles are perhaps the most problematic customer. Barnacles ni yang most problematic customer lah. Customer yang paling problematic barnacles ni Kalau strangers ni kita boleh ignore dia je. Tapi barnacles ni dia dah setia dengan kita, tapi dia beri perangai yang sikit je. So problem bagi kita Okay. Mana ni? The company might be able to improve their profitability by selling them more. Kita boleh improve kita punya profit dengan kita jual banyak daripada customer macam ni, raising their fees, reducing service to them. Ini adalah cara dia lah, strategi macam mana kita nak deal dengan barnacles. Improve their profitability by selling. Improve, saya warnakan dia, by selling them more. Kita boleh jual banyak dengan customer ni, jual dengan banyak kepada customer jenis macam ni. Kalau dia nak belilah kan. Raising their fees, naikkan fee dia. Kalau macam kat bank tu kita naikkan fee dia. Tapi kalau kita naikkan fee dia, mungkin dia akan jadi tak loyal kan, kita pun tak tahu. Reducing service to them, kita reduce service kat mereka ni. Reduce service-nya. Ini untuk kita, cara kita untuk mengurangkanlah kita punya cost kepada customer jenis macam ni. However, if they cannot be made profitable, they should be fired. Kalau macam masih tak profitable kan, raising fees pun tak profitable, selling them more pun dia orang tak beli banyak lagi kan. Kalau tak ada jalan langsung kan, kita fire them. Kita tak naklah customer jadi macam ni dia akan membebankan kita. The point here is an important one. Different types of customer require different engagement and relationship management strategies. Macam kita cakap tadi, setiap jenis customer ni daripada strangers, butterfly, true friends and barnacles, kita punya strategi untuk build relationship tu berbeza. Bukan semua kita layan sama, tapi berbeza. Macam kita tadi ada strategi, kalau barnacles macam mana, kalau true friends macam mana, kalau yang strangers kita biarkan je kan, tak payah invest on them dan sebagainya. The goal is to build the right relationship with the right customers. Okay, habis. Ada soalan tak nak tanya? Dah hilang. Setakat ni tak ada, madam. Okay. Setakat ni tak ada saya tutup barnacle sekejap. Okay, habis chapter 2. Alhamdulillah. Ada soalan tak chapter 2 nak tanya? Chapter 2 saya rasa tak ada masalah. Very easy. Chapter 1 pun very easy kan. Marketing ni sangat senang lah sebenarnya. Tak ada masalah. Untuk dah dapat A tu ujung jari je. You belajar, you jawab semua yang elok, you buat semua okay. InsyaAllah dapat A. Tak ada masalah. Marketing macam semester lepas saya ajar tu macam like 80%. Yelah, saya rasa 80% dapat A. Tak ada masalah. Tapi make sure you belajar lah. Jangan you tak belajar pula. Yang dapat A tu belajar lah. Okay, ada soalan nak tanya? Ada tak apa-apa kemusykilan you nak tanya regarding topik 1, topik 2 ataupun marketing? Ada? Jadi madam. Tak ada. Kalau tak ada, Madam nak tanya, madam. ya Hafiz. Yang test first tu, Ya. dia cover sampai mana? Chapter 1 and chapter 2. Oh, 2 chapter lah. Two chapters yang akan covered in test 1. Sekejap, saya double confirm kan? Sekejap sebab ini 2.0 punya. Saya takut salah lagi. Sekejap ya. Mana ni? Ni. Saya dah bagi SOW kan. SOW tu you punya rujukan rujukan penting you untuk yang 2.0 Okay, test
Test ada satu je tinggal. Test ada satu je tinggal dia tak ada dah 2 test. Sebelum ni ada 2. So ada satu saja test, iaitu test yang minggu depan lah ataupun awal minggu satu lagi. Sepatutnya minggu ketiga, minggu ni minggu kedua, sepatutnya minggu depan. Okey, tapi mungkin ada, tak tahulah saya, kita buat serentak dengan center-center lain, KPM lain. Kita buat serentak sebab marketing ni diambil oleh ada ditawarkan di Beranang, Air Molek, Bandar Melaka dan juga Bandar Penawar. So mungkin ada masalah di center sana, so kita pun terpaksa reconsider lah tarikh yang sepatutnya tu mungkin tak dapat dibuat dan kita akan ikut majority punya lah. Sebab itu di luar kuasa saya lah. Kalau saya nak buat seorang sekarang, nak buat standalone sekarang susah juga kan. Okay, test 1 akan cover chapter 1 and chapter 2. Test ni satu je, akan cover chapter 1 and chapter 2. And then kita ada assessment 2 nanti group presentation, itu chapter 4, chapter 3 and chapter 4. Okay, you chapter 3, chapter 4 tu you belajar nanti, and then you akan buat jawab soalan, ada soalan diberi minggu keempat nanti, and then minggu keenam you present. Okay, dan seterusnya ada group project dan juga ada final exam. Itu sahajalah yang akan ditanya, akan di-assess test, group presentation, group project dan juga final exam. Okay, ada pecahannya berapa persen tu semua ada dalam scheme of work yang saya dah bagi tempoh hari yang you tengok yang 2.0 punya. Okay, alright, ada soalan lain? Setakat ni tak ada madam. Tak ada. Okay, kalau tak ada, saya tak tahulah kalau mungkin dalam awal bulan hadapan, hari Rabu minggu depan hari Rabu awal tu mungkin ada lecturer baru akan masuk untuk department DBS lah dan mungkin juga saya tak tahulah ini betul ke tak ataupun terjadi ke tak, mungkin kelas ni akan dipecahkan semula B, C dan C dan mungkin lecturer baru tu akan mengajar marketing lah mungkin sebab tak ada projection lagi. Mungkin kalau dia ajar marketing kalau dia ambil untuk ajar marketing, kelas ni akan dipisahkan, A dan B dan C ni akan dipisahkan dan salah satu akan pergi kepada lecturer baru tu you akan dapat seorang lecturer baru lah kalau dia ambil marketing. Faham tak maksud saya? So mungkin ada kelas yang akan diambil oleh lecturer baru tu. Mungkin saya tak pasti itu adalah saya punya ramalan je. Okey, kalau itu minggu hadapan. Kita tengoklah macam mana percaturan yang untuk minggu hadapan. Okey, so kita stop kat sini dulu tapi ada masa berbaki ni tak apa ke? Tak apa madam, boleh. Tak apa. Halal. Nak masak. Oi, nak masak. Oi, bagusnya. Ni siapa yang dapat suami yang nak masak tadi untung hidup dia. Alhamdulillah. Nak makan. Nak makan je lah, pergilah makan So kita stop kat sini dulu. Kita jumpa lagi minggu hadapan insya-Allah. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih madam. Sama-sama. Okey, bye-bye. Alhamdulillah. Okey, thank you. Sama-sama. Thank you madam. Sama-sama. Thank you, madam. Okay, Thank you, Daniel. madam. Okay, Faizan. Thank you madam. Bye Okay. madam. Okay, Thank you, bye. madam. Okay, dah pergi makan. Bye. Okay, bye. Bye madam.